Majlis Perlindungan Sosial Malaysia MySPC bersetuju untuk melaksanakan 4 langkah bagi merealisasi program perlindungan sosial sedia ada. Langkah antara lain akan memperkasa program bantuan sosial dan memberi fokus kepada kelangsungan hidup, mobiliti sosial dan nilai tambah. Antaranya, jawatankuasa kerja bantuan sosial diterajui Kementerian Pembangunan Wanita, Keluarga dan Masyarakat KPWKM. Dalam kenyataan, Timbalan Perdana Menteri Dato' Sri Wan Azizah menyatakan jawatankuasa kerja insurans sosial yang diterajui Kementerian Kewangan pula akan membuat pembaharuan kerangka insurans sosial, pencen dan persaraan. MySPC merupakan badan induk penyelarasan dasar dan program bagi memperkasa sistem perlindungan sosial negara. Bagi tahun ini sahaja, kerajaan telah memperuntukkan sebanyak RM22.27 bilion Malaysia bagi melaksanakan lebih 120 program bantuan sosial di 21 kementerian.